Okey guys, assalamualaikum. Jumpa lagi bersama aku Sanya ya. Aku lagi nak mancing geng. Aku nak mancing bottom. Turun mancing bottom malam geng. Sekarang baru pukul hampir pukul 8 malam geng. Aku baru sampai kat spot ni, baru ikat sah cabak sahur. Aku berdua lagi bersama Kai. Ha, lindung Kai fusion sikitlah buat, tak buka buka. Kita ke sana. Yes. Aku berdua lagi bersama Kai. Okey. Ini aku baru sampai geng, nak set-set dulu. Semoga ada strike geng lagi. Okey, kita tunggu geng. Semoga ada rezeki lain lagi. Nanti nak strike ke aku dia. Aku nak ikat metekan dulu geng. Okey, kita tunggu geng. Alright. Makan lawa ikan. Okay, ni aku menggunakan umpan pupus sarung geng. Aku dah beli umpan pupus sarung. Semoga malam ni ada sotong geng. Aku nak ceduk sotong. Kalau ada sotong kita boleh buat umpan. Sementara tu aku baru sampai ni, aku menggunakan umpan pupus sarung geng. Semoga ada rezekinya geng. Makan lawa ikan. Baling yang pertama, semoga ada strike. Makanlah wahai ikan. Dia gigit. Pupus sarung memang dia gigit. Okey geng, nanti nak start aku update eh. Member kena gigit pumpul geng. Okey okey. Strike pertama geng, macam mengkerung je. Ke lepas. Wah, lepas lagi dia makan. Aduh sayang, dia tonggeng-tonggeng tadi geng tu kan. Lepas pula. Okey, okay, tak apa, kita cuba lagi. Makanlah wahai ikan, jangan malu dan segan. Strike lagi, tapi macam ikan mengkirung lah geng. Sama? Oh, mengkirung lah tu. Ah, aku punya rabut. Ambil je lah. Strike geng, kirung ke? Oh, mengkirung geng. Uish, kirung lah geng. Dah 3-4 ekor geng mengkirung. Sebab air mungkin dah selur ni pun nak tenang pasang. Dia banyak lagi eh. Tak apa-apa. Tak apa. Kita tunggu. Oh, tak ada strike baik-baik lepas ni. Kan strike kita tengok apa. Naik kai, naik kai. Oi, mengkirung lagi. Kirung lagi geng. Ingat ke besar ni mengkirung punya. Okay, okay, tak apa-apa. Tak apa. Strike lagi. Rasa macam mengkirung lagi ni. Oh, kita di asap mengkirung. Wah, dia lagi. Ulu makan, ulu makan. Manakah ikan lain ni? Okay geng, sekarang ni aku tengah ceduk sotong dulu geng. Tadi pakai pumpun banyak ikan mengkerung makan lah geng. Alhamdulillah lah, ada juga. Ada juga sotongnya geng. Kita ceduk umpan dulu geng. Semoga sotong banyak, ada rezeki serak ikan baik-baik. Okay, mantap. Makan, makan pula. Timbulah sotong. Sotong ada semangat sikit geng mancing. Alright, sotong dulu geng, nanti aku start mancing balik. Okay geng, sekarang pukul 10.45 geng, aku start mancing geng. Dah dapat umpan sotong geng, kita cari tadi, alhamdulillah. Walaupun tak banyak sotongnya, jadi ada umpan. Ada umpan pumpun dengan sotong. Kita baru start mancing geng, semoga ada rezekinya kat sini. Baru balik mancing geng, semoga ada yang makan lah. Okay, nak start kau update geng. Alright. Makanlah wahai ikan. Okay, member strike, member strike. Pom, pom. Aduh, drag jangan longgar. Lepas, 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 lepas. Lepas, lepas dah. Drag jangan longgar. Macam sini drag jangan longgar. Ikan tu. Aduh, kabut, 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 kabut. Alhamdulillah, geng. Strike senangin. Strike, geng, strike. Dia makan sekali lalu, geng, eh. Alhamdulillah, rezeki. Rezeki yang pertama, geng. Senangin. Alhamdulillah rezeki. So geng, alhamdulillah. Tengah leka-leka tadi eh, dia punya rabut. Makan geng. Alhamdulillah rezeki. Cari lagi geng. Alhamdulillah. Rezeki senangin yang pertama. Cari lagi, cari lagi, cari lagi. Dia marah, dia marah, dia marah, dia marah. Okay, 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 okay. Alhamdulillah. Okay, okay, strap padu, strap padu, strap padu. Pam, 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 pam. Gulung, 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 gulung. Gulung, gulung, gulung. Serap padu, serap padu. Ah, lain, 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 lain. Ah, lain, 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 lain. Dek, ke atas, ke atas, ke atas. Okay, okay. Padu, padu. Bawa ke sini, bawa ke sini. Aku tu sawuk eh. Besar ni, geng. Pan lagi, pan lagi, pan lagi, pan lagi. Tahan, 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 tahan. Jangan, jangan masuk robot. Sini, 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 sini. Ke sini, ke sini.
Ah, lagi tadi tadi tahu. Naik lagi. Lagi. Tahan. Naik sikit. Oi, sabar. Eh, tek ke sini. Tek ke sini. Ya, okey. Besar bit sedang ni. Naik lagi sikit. Besar lagi. Mana kau tolak ni? Sini sikit. Jap. Biar dulu. Kan? Ah, muka dia ke sini je. Tak lepas. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, bobos. Jap, sabar bobos. Jap. Tahan dulu. Jap. Jap, tahan dulu. Naik lagi. Sabar, bobos lagi. Jap. Oh, bobos lagi. Tak apa, jap. Tahan. Lain je. Besar ni, geng. Jangan langkah putus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Besar, geng. Geng, besar gila, geng. Betul tak aku cakap senang sini, kan? Besar, geng. Sampai bobo, geng. Sebab aku kujak, geng. Padu, geng. Ini memang besar gila, geng. Sekejap aku ambil grip, geng. Sekejap, eh. Okey, geng. Senyap-senyap, geng. Fuh. Memang besar, geng. Senangin dia. Padu lah. Kena sengit ke sikit. Wey, berapa kilo ni? Memang besar, geng. Macam mana? Perasaan tu ikan besar ni? Melawan, eh? Uhara, geng. Zauk koyak. Jadi terbaik rezeki dia lah. Lagi. Mantap. Kita cari lagi. Semoga ada lagi. Oi, sabar. Okey, geng. Baru pukul 11:57, geng. Belum pukul 12 lagi, geng. Alhamdulillah dah ada 2 ekor strike senang, geng, eh. Alhamdulillah. Mantaplah memang kita. Strike yang padu. First time, geng, dia kata dapat ikan besar. Kan? Ya, dia punya gian. Dia ada gian. Geng, kita cari lagi. Semoga ada tambah-tambah lagi strike, geng. Wah, ni macam ada makan, geng. Macam dia makan ni. Oh. Lepas pula. Okey, sering. Ada sat-sat. Tak tahu ikan apa, geng. Tengok dulu. Ikut je. Wey, unga, geng. Dia nak hak. Strike on camera. Terbaik, geng. Rezeki. Bunga tanda, geng. Terbaik. Alhamdulillah. Cari lagi. Alhamdulillah, geng. Rezeki. Tak besar, tak apa. Janji ada. Alhamdulillah. Start, geng. Ada makan. Dekat ini. Ikan yu. Ui. Ikan yu cicak. Ikan yu lagi. Ikan jos. Huh? Ikan jos punya. Patut makan dia selur. Tetap. Kan jauh kita tak ambil yang kita lepaskan. Okay. Ada makan, geng. Tapi tedek. Kenapa makan macam ni? Tak tekan pun. Good. Belin. Belin je, geng, makan macam ni. Ikan lah. Okay, geng, dah pukul 1 pagi, geng. Kita pindah spot yang ketiga ke keempat, geng, eh. Cari lagi strike. Semoga ada tambah-tambah lagi, geng. Dekat sini. Kita mencari lagi strike. Semoga dia tambah-tambah lagi. Makanlah ikan. Ada tu. Dah berhenti. Rasa ada tu. Tak ada. Tak ada. Oh, lepas. Apa? Dia memang boleh pusing. Okey.
cakap ni. Oi, kasar ni, geng. Kasar ni. Kasar, geng. Ni dahak tu. Oh, tekan-tekan sagu sebelah. Sok. Tebal pipi. Jom. Unga. Alhamdulillah. Jenahak padu. Jenahak padu, geng. Alhamdulillah rezekinya. Terbaik. Jenahak saiz idaman. Rezeki ni. Aku tengah makan ni. Tengah makan. Tu macam makan tu. Tak eh. Alhamdulillah, geng. Dapat jenahak saiz besar. Terbaik. Rezeki. Okay, kita cek, geng. Sekejap ni, geng. Kasar ni, geng. Kasar ni. Kasar. Sekejap ni. Rasa jenahak ni. Sebab tadi baru panik jenahak kan. Jenak kasar, Bing. Alhamdulillah. Rezeki, King. Jenak kasar. Jenak saiz padu, King. Terbaik, eh. Jenak saiz yang padu. Rezeki, alhamdulillah. Cek, King. Dia ada. Terbaik. Okay, alhamdulillah, rezeki. Dah beko, geng. Baru naik seko, betul naik lagi seko, geng. Alhamdulillah. Kita cari lagi. Kita nak lompat sotong, geng. Sotong. Sotong fresh. Pam. Tak ada. Apa ni? Macam kasar juga ni. Apakah ini? Ui, ikan duri. Ui, geri kaki. Ikan duri. Okay. Ingat ikan jenahak ke apa ni? Ikan duri bunyi. Apa ni? Apakah ini? Ui, bunga lagi. Dapat bunga lagi lah. Alhamdulillah, rezeki. Terbaik. Cek lagi. Sekejap ni. Apa ni? Ikan ke? Sangkut. Oh, pari tuka. Pari tuka, geng. Pari tuka. Baru jumpa pari tuka. Alhamdulillah. Beli kat sebelah lagi. Kita settle ke ikan dulu. Alhamdulillah, rezeki. Hari tu ke. Mantap. Okey, geng. Sekarang pukul 3:30 pagi, geng. Air pun dah surut habis, geng. Dah surut habis. Itu yang ikan pun kurang makan lagi, geng. Dapat pari tuka seko tadi. Mungkin nanti air tendang pasang baru rancak balik, geng, ikan makan. Aku balik dalam pukul 10 pagi, geng. Sekarang baru pukul 3:30 pagi. Ini kalau dia kurang makan, lepas aku kira rehat dulu. Nanti air tendang pasang baru aku mancing, geng. Semoga tambah-tambah lagi rezeki. Makanlah wah ikan. Air dah nak surut habis ni, geng. Tu yang ikan kurang makan. Okay. Kalau nak selat apa, aku update, geng. Okay. Okay, geng. Sekarang pukul 6:40 pagi, geng. Aku baru nak tidur, geng. Aku rehat jap dalam 2 jam, geng. Sebab ikan pun dah tak makan, aku rehat dalam luar. Nanti kejap lagi aku nak sambung mancing, geng. Cuaca agak cantik juga pagi ni. Tak hujan, alhamdulillah. Okay, nanti aku nak start mancing balik. Nanti aku update, geng. Ni kita minum-minum dulu. Terehat-rehat dulu, geng. Sebab air masih belum pasang, geng. Air masih slow lagi.
Kita pasang sikit, kita pergi spot dekat-dekat ni sebelum balik, kalau mudah-mudah ada rezeki kan. Okey. Cuaca ni pagi hari. Alright. Apa ni? Oi, bunga lagi, bunga. Alhamdulillah. Bunga lagi, bunga, ada bunga. Terbaik. Besar-besar, tapak tangan pelumpang ni. Tambah-tambah lagi rezeki. Kita cari lagi, geng. Kita cari lagi. Alhamdulillah, rezeki. Rezeki sebelum balik ni, geng. Sekejap lagi dah nak balik dah ni. Yes. Alhamdulillah. Ada? Ada pam. Kalau rasa berat tu pam. Yang lambat. Habis umpan. Ada sekali ke? Oh, jenahak kasar, geng. Sini kan? Sini kan? Okay. Alright. Alhamdulillah, geng. Jenahak saiz padu, geng. Alhamdulillah, rezeki eh. Buka. Pusing. Saiz padu, geng. Saiz padu. Alhamdulillah. Tambah-tambah, geng. Sekarang pukul 7.58, geng. 7.52. Guys, strike padu. Jenahak. Angkat sikit, guys. Besar, guys. Angkat tinggi. Padu. Mantap. Cari. Padu, geng. Rasa... jenak kasar lagi. Alhamdulillah, aku kena pumpul, geng. Tak habis buka. Belum buka lagi, geng. Alhamdulillah, rezeki. Mantap. Cari. Mantap. Rasa jenak ni. Ish. Apa ni? Jenak lagi, geng. Terbaik. Alhamdulillah, rezeki. Lagi bagi tapak tangan ni. Boleh lagi tambah-tambah lagi rezeki. Kena pumpul, geng, eh. Alhamdulillah, rezeki. Terbaik. Kasar ni. Nek. Ui, bunga kasar, geng. Bunga kasar. Terbaik, geng, eh. Kasar fit bunga dia. Mantap. Okay, cek lagi. Strike, guys, strike. Naik. Baby tanda. Alhamdulillah, rezeki. Jenahak, geng. Baby jenahak. Alhamdulillah. Okay, geng. Sekarang pukul 9.30, geng. Aku rasa sekejap lagi aku dah balik ni, geng. Ini dah tumpang pun dah nak habis. Entah apa-apa aku update, geng. Aku ada hasil, geng. Alhamdulillah, rezeki lagi memang terbaik, geng. Mantap kan, hasil lagi? Alhamdulillah. Nanti aku update hasil, geng. Alright. Okay lagi, habislah cukup memancing, geng. Aku main water malam, geng. Sekarang pukul 9.30, geng. Aku dah nak balik lah, umpan pun dah habis. Penat, geng, geng. Cari rotong apa semua, geng. Aku ni turun dulu bersama Kai. Mantap, geng, geng, mantap. Okay, alhamdulillah, geng, ada rezeki ni, geng. Memang mantap, geng. Okay, jom kita tunjuk hasil, geng. Ini, geng, hasil, geng. Terbaik, eh. Dapat berapa ikut tadi, meh? Banyak kan? 18 ekor jenahak, geng, dengan anak dia. Yang ni besar-besar, geng. Senang, geng. Ha, ini paling padu lah ni. Aku tak pasti berapa kilo, geng. Cuba angkat, Mai. Ni, Kai. Pai pula, Kai. Memang besar gila kan. First time, geng, dia tarikkan besar. Bawa ni. Lawan, eh. Mantap. Okay, geng, itulah rezeki aku mancing lagi. Trip botol malam. Ada masa kita jumpa lagi, geng. Jangan lupa like, komen, share dengan saya, geng. Jumpa lagi, geng. Assalamualaikum. Thank you.